Oh uh. memastikan berat badan ideal. <laughs> itu juga ada harapannya. Betul. Ini <laughs> sangat sesuai dengan saya at eh, segmen ini. saya sangat, -sangat eh? tahu bagaimana cara-cara yang betul Anak. untuk diet. Saya pun sangat sesuai lah. <laughs> <Okay. laughs> saya pun kan. betul. Bersama cara kita pagi ini. Ya. siapa satu hmm. kita. Iaitu Encik Muhammad Carol Azwan Din, pegawai dietetik. Uh, untuk kita sama-sama berbicara berkenaan dengan kenapa perlunya diet. <laughs> yeah. ah, ah, diet ini bukan sahaja untuk turunkan berat badan tetapi juga bagi mereka yang ada masalah tertentu. Betul. Kan? Uh, baik inciwazwan terima kasih kerana bersama kami pada waktu ini hmm. um, terima kasih jom fit kalau kita lihatlah Diet ni macam-macam jenis diet. Uh, ada diet untuk mereka yang nak turunkan berat badan, ada diet untuk mereka yang menghidap... kencing manis dan mm -hmm. sebagainya. Uh, tapi ada juga diet yang khusus ataupun spesifik kepada mereka yang ada masalah uh, dari segi penyakit dan sebagainya. Mm -hmm. uh, macam mana untuk kita nak bezakan diet berbagai jenis diet oh, ni? Yeah. Kan? Assalamualaikum, selamat pagi. Yeah. Okey. Uh, so uh, sebenarnya kita ada pelbagai jenis diet dekat dunia mm. lah. Okay. tapi biasanya yang kita bezakan antara diet yang untuk kurus uh, dengan untuk So, hmm. Kita ada dua jenis diet yang berbeza. Selalunya untuk kurus kita fokus kepada kalori, kepada hmm. jumlah kalori, kepada ambilan kalori seharian. Hmm. Tapi untuk kesihatan kita banyak fokus kepada uh, pola pemakanan, bagaimana kita makan waktu pagi Uh, dan juga jenis-jenis uh, makanan yang baik untuk sesetengah jenis penyakit. Mhm. Mm Okey, so bukan hanya fokus kepada kalori semata-mata yeah, pembandingan yeah. Mm -hmm. kurus. Jadi apakah itu mm -hmm. diet sebenarnya? Bila orang kata diet, oh orang yang badan besar saja kena diet. Tapi sebenarnya mm -hmm. badan kurus pun mm -hmm. mereka perlu diet tu juga sebenarnya kan? Okay. Jadi apakah itu definisi diet yang sebenarnya? Okey. Mm. Diet ini sebenarnya adalah pola pemakanan, gaya kita makanlah. Mm. Ah ha, macam mana kita makan, bukan gaya ni, maksudnya kita suap. <laughs> macam mana tak? Apa makan macam pukul berapa kita makan hmm. makanan macam mana kita perlu ambil last kita makan pukul berapa jenis makanan yang kita ambil. So setiap orang mempunyai pola pemakanan yang berbeza. Ya betul. so sebagai pegawai dietetik, so tugas kami adalah memastikan setiap orang kita jumpa secara personal untuk mengatur kembali mereka punya pola pemakanan uh -huh. bersesuaian dengan status kesihatan. Uh -huh. sama ada nak kurus sahaja ataupun kurus dengan penyakit-penyakit tertentu. Oh okey. Okay. Hmm, okay. bagi mereka yang nak memastikan berat badan itu ialah dalam bentuk ideal dan sebagainya uh -huh. selain pada dari segi pemakanan diet itu sendiri perlulah diiringi juga dengan senaman ha, betul kalau tanpa diet saja hmm. mungkin lambat ataupun kalau senaman saja, tapi pemakanan tak dijaga tak ada hmm. akan plus minus di situ oh, betul ha, macam mana itu sebenarnya kita bukannya fokus kepada pemakanan 100% hmm. kita fokus kepada gaya hidup sihat hmm. so termasuklah makan secara sihat Okay, termasuklah uh, bersenam secara uh, konsisten hmm. tidak merokok handle stress dengan baik so kesemua ini memainkan peranan lah uh, tapi kalau untuk turunkan berat badan nak turunkan berat badan kalau Aha. kita fokus kepada kalori sahaja pemakanan sahaja boleh turun walaupun tanpa senaman tapi agak perlahan Okay. okay. Uh, kalau kita fokus kepada senaman sahaja kalau mengikut study susah nak turun. Memang hmm. kita fokus kepada layak sahaja. Uh -huh. Kombinasi yang terbaik adalah kita jaga pemakanan betul-betul, kita bersenam untuk lebih sihat. Okay. okay. So kena ada kedua-dua komponenlah untuk gaya hidup yang yang lebih baik. Ya yeah. dan ini satu perkara yang dia tanya dan hmm. menjadi orang kata habit ha? kita lah ha? suka ha? makan nasi. Okay. Tapi bila kita makan nasi orang kata cepat menggemuk itu benar hmm. ataupun tidak sebenarnya? Okay. Ha. itu sebenarnya lebih kepada mitoslah. mitos mitoslah. Uh. Uh, sebab sebenarnya negara-negara uh, pengeluar nasi yang terbesar macam Indonesia pun antara uh, negara top 5 negara yang uh, paling kurus dekat dunia. Uh, oh, nombor satu okay. Jepun lah. And oh, then okay. after that uh, India, Korea, then uh, Indonesia. Uh, kita hmm. Siapa yang biasa melancong dia tahu Vietnam, Indonesia pun antara negara pengeluar beras terbanyak. Okay. Orang makan nasi, ruji macam Malaysia. Tapi pada pun Malaysia, nombor satu bulan. di Asia. Jadi oh. portionnya... Haruslah betul lah sebenarnya post boleh dia makan dia nasi. Posting dia harus betul. Ha, Posting hmm. harusnya betul. Ha, so okay. mereka dekat uh, macam dekat kita kata mereka mungkin dekat sana bekerja lebih berat apa semua. Sebenarnya kita hmm. lebih kurang sama hmm. uh, negara yang membangun. Dan kat Malaysia ni boleh kata satu daripada dua orang adalah berlebihan berat badan ataupun obes. Itu hmm. kajian daripada 2019 lah. Hmm. Okay. Satu daripada dua. Satu lagi mitos ataupun uh -huh. ada yang mengatakan bahawa makan lewat tengah malam ah hmm. uh, pun boleh menyebabkan berat badan naik. Hmm. Okey, ha. itu sebenarnya itu banyak. lebih kepada pola pemakananlah. Ah uh, hmm. dia, dia uh, bila kita makan lewat malam sekali makan dia tak adalah naikkan berat badan. Ah uh, cuma bila kita makan terlalu lewat, kerap sangat ah ha, kerap sangat so kita pun tak ada bersenam tidur hmm. sahaja tak ada hmm. buat apa-apa aktiviti lepas tu so lemak lebih senang disimpan hmm. ah ha, tapi itu bukannya faktor utama naik berat badan tak Oh, Okey. Ah, okay. Dan kalau PKPB ataupun musim PKP ni, kita hmm. punya selera makan, usbilah oh, memang <laughs> banyaklah kan? Mungkin ah, ada tips ah. yang nak kawal selera makan tu. Saya pun ada masalah nak kawal selera makan tu. Okey, pertama sekali dia ada beberapa tips penting. sebenarnya selera makan ni kita tak boleh nak, nak potong terus. Hmm. Semua orang dia ada selera dia. Okey, kita boleh kawal. Yang pertama sekali, kita pastikan uh, air yang cukup. Hmm. Okay. Air kosong, banyak minum air kosong. 1.5 hingga 2 liter sehari dah cukup hmm. bagus. Yang keduanya, makan sikit-sikit tapi kerap. Ada oh, orang, okay. dia jenis makan mm -hmm. sekali sehari. Saya jumpa pasien saya, pesakit saya ramai. Kebanyakannya badan berbadan besar, jenis makan sehari sekali ataupun sehari dua kali. Tapi banyakkan yang kuantiti... Kuantiti banyak-banyak. Ah bila kita makan kuantiti yang banyak, kita punya selera makan dia susah nak dijaga. Okey, so okay. next time bila kita makan sikit-sikit tapi lebih kerap, satunya dia lebih cepat kenyang yang keduanya kita makan next time kita makan sikit pun dia dah rasa lebih kenyang so lah makan ya. Hmm. Hmm. Ah, ah, dia boleh kalau macam ni. Oh, Berpuasa okay. sunat pun sangat membantu. Ah oh, okey. Ah hmm. puasa sunat sangat membantu. Kau rasa yeah. dah makan. Okeylah. Ah um, berkenaan dengan diet itu juga berbalik pada diet pemilihan makanan itu pentinglah eh khususnya bagi mereka. Sebab kita lihat sekarang ni pun diet itu ada macam-macam jenis. ada a Atkins diet, ada keto diet. Macam lah yang orang pun sepanjang PKP ni ramai juga yang mencuba pelbagai jenis diet tapi ada yang tersalah tersalah pilih diet bagaimana yang sesuai dengan dia sehingga kan dia uh, apa kalau dia berhenti saja kembali balik badan dia hmm. naik dan sebagainya hmm. pemilihan diet yang sesuai untuk mereka yang khususnya ingin mendapatkan berat badan yang ideal nilah okey sebenarnya pemilihan diet yang sesuai sebenarnya kita berdiet nombor satu bukannya berat badan nombor satu adalah kesihatan orang uh, silap. bila dia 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 pilih untuk berat badan dulu so uh. dia akan pilih diet-diet yang cepat turun okay. cepat turun berat uh, fat diet kita panggil fat diet uh -uh. dia tak dia tak tahu fokus kepada kesihatan uh. contoh diet kiens okay. intermittent fasting yeah cabbage diet keto diet, diet banyak-banyak beri-beri diet dekat dunia tapi sebenarnya diet uh, kita paling penting satu kena tahu status badan kita kesihatan bila tahu keadaan kesihatan kita kita sihat walafiat afiat dan kita tahu nak pilih diet yang macam mana tapi sebenarnya uh, diet yang disarankan oleh Kementerian Kesihatan lebih kepada suku-suku separuh. Oh suku-suku uh, okay. separuh adalah diet yang uh, yang saya sendiri amalkan yang saya pun saya ajar kepada saya punya peserta ke uh, saya punya pesakit supaya turun berat uh, turun berat boleh kawal selera makan paling penting boleh maintain Ha, itu oh, ha, itu paling penting boleh, boleh maintain. Hmm. Maintain hmm. tu penting sebab orang yang makan banyak sekaligus susah nak maintain berat badan. Selagi dia tak dapat kawal selera makan, nak jaga berat badan in long term sangat susah. suku-suku separuh hmm. sangat memainkan peranan yang yang penting. okey. Okay, okay. Heem. Mm -hmm. dengar suku-suku lihat... separuh tu? Ah oh, selalu kita dengar pinggan kan, pinggan. pinggan sayur, protein ah. dan nasi juga. Ya, ah betul. Suku-suku separuh yang. Ah. Ya betul, betul, kan, betul, betul tak suku betul. tu adalah nasi tu suku. Betul, betul, betul. Ah, nampak, ah tak? Nampak, nampak tak? Seorang uh... memang mengamalkan <laughs> eh. Nasi segenggam, karbohidrat segenggam. Ah protein satu tapak tangan. Okey, kurang, sayur satu tapak tangan. Ini hmm. kena hmm. berbalik hmm. kepada piramid makanan lah. apa hmm. itu protein, hmm. apa itu karbohidrat, apa itu yang mengusul lemak yang yeah. baik dan lemak yang tak baik kan. Hmm. Betul. Hmm. Tapi selalu kalau kita sebut diet, hmm. mereka yang selalu sering kali tekankan ialah pengambilan gula. Betul. Ha ah. gula tu sangatlah penting. Kena tahu kuantiti gula dalam minuman. Walaupun kita minum saja minuman ringan tetapi kandungan gulanya tinggi. Ha hmm. itu juga antara penyebab utama orang itu berlebihan berat badan. Hmm. Gula itu. sendiri. Gula ni sebenarnya dia nak compare dia dengan lemak bila kita bandingkan gula dengan lemak sebenarnya lemak mempunyai kalori yang lebih tinggi banding gula okay. dan boleh menyebabkan risiko berat badan naik lebih banyak bila kita ambil lemak hmm. berbanding dengan gula cuma oh, okay. beza dia lemak dalam minuman tak tak sebanyak gula Okey. Uh, contohnya kita senang minum gula. Contoh kita minum betul, air betul. yang ditambah gula, uh. carbonated drink ataupun three in one, tiga dalam satu macam tu. So sebab itu gula antara benda yang disalahkan uh, bila kita naik berat badan. Uh, tapi sebenarnya betul-betul fungsi betul-betul uh, punca penyebab berat badan bukannya gula semata-mata. Mm -hmm. lemak mm -hmm. adalah antara punca naik berat badan. Makan makanan berlemak, bergulai Oh. santan banyak, butter, marjoram itu antara makanan-makanan berlebihan mm -hmm. yang kita ambil sehingga kita Uh, kalori kita berlebihan dan naikkan berat badanlah. Hmm. Mm hmm. Maknanya lagi cepat untuk diet bila kita kurangkan gula, pengambil dan lemak. Dan mm -hmm. lemak jugalah lemak, maknanya harus makanan. balance. Yes. Bagaimana pula kalau dengan uh, orang yang mengalami penyakit gastrik? Bagaimana mm -hmm. untuk mereka mm -hmm. untuk melakukan diet itu sendiri? Mm -hmm. So kalau untuk gastrik biasanya paling penting timing makan sangat penting. Masa makan. Uh -huh. Jangan skip waktu makan lah. So jangan tak makan pagi, tak makan tengah hari atau okay. tak makan malam sebab bila kita tak makan rembesan asid gastrik tu dia akan kena dekat kita punya lining perut maksud <coughs> so, akan trigger sakit itulah. Ya betul. Yang kedua jangan makan makanan yang terlalu ekstrim. rasa, masam dan pedas. Uh, pedas. Ha. Itu ha. antara benda yang okay. yang terlalu biasanya yang makan ekstrim pedas dan masam ni biasanya pesakit gastrik tahu. Tapi yang biasa hmm. dia tak tahu adalah timing makan. Hmm. Masa makan dan jangan kalau boleh jangan ambil makan dan kalau nak makan juga yang pedas ataupun terlalu masam, ambil dengan uh, karbohidrat yang lain nasi hmm. ke roti ke hmm. uh, supaya uh, dia lebih uh, that makanan tu dia boleh hadam bersama-samalah hmm. hmm. untuk diet ni hmm. ada juga yang mengambil um, pilihan ataupun alternatif lain uh -huh. mencuba produk ialah produk suplemen ke uh -huh. meal replacement dan yeah. sebagainya hmm. uh, bagi dengan itu adakah um, efisien ataupun sekadar diet yang bersendir sudah cukup Okey sebenarnya diet diet intensive ini sebenarnya dah cukup baik dah. Okay. Dah cukup dah cukup baik dah cukup bagus. Macam suplemen, uh, suplemen adalah benda yang terakhir yang kita akan suggest itu pun bergantung pada serta-serta uh, keadaan, sesetengah keadaan. Uh, contohnya kalau orang diet tersebut dia memang kurang darah, so kita boleh suggest iron hmm. ataupun tablet uh, vitamin C lah untuk support dia punya penyerapan uh, iron dalam badan. Uh, kalau tak perlu tak ada normal sahaja diet dah sangat mencukupi diet dan senama dah sangat mencukupi ni hmm. replacement uh, dia bukannya salah cuma kita kena faham bagaimana dia bertindak sebab hmm. ramai orang ambil meal replacement ni dia ambil secara melulu dia tak belajar kalori berapa ni berapa so, bila dia stop berat badan naik mendadak hmm, hmm. dah setengah meal replacement dia memang complete balance dia lengkap uh, galeri protein karbohidrat cuma lengkap. Mm. so dia menggantikan makanan bagi orang yang sibuk ataupun dia tak sempat nak fikir nak makan apa. Mm. Okey, okey, okey. Okay. Mungkin a um, cik Karo boleh mm. kongsikan bagaimana pengiraan BMI seseorang tu untuk tahu apa ni intik makanan tu harus ambil berapa, apa okay. bagaimana diet yang harus diambil. Keperluan tenaga mm. berapa kita patut makan. Ah mm. uh, keperluan tenaga biasanya uh, dia ada kalau BMI, mm. BMI ni untuk status badanlah. Kita nak tahu. Yeah. Mm kita ni gemuk ke kurus. Hmm. Okey, ataupun ideal. Contohnya tadi anda kata nak kurus lagi. Yeah. Uh, tapi adakah terlalu hmm. kurus ataupun ideal? Hmm. Uh, berat badan uh, bahagi tinggi, uh, berat badan dalam kilogram bahagi tinggi dalam meter, bahagi tinggi dalam meter. Bagi dua kali bahagi. Hmm. Oh. Berat badan bahagi tinggi bahagi tinggi. Itu untuk okay. BMI. Okay. Itu untuk BMI. Untuk kalori, untuk uh, saya bagi tips yang paling ringkas, paling senang. Okay. Okay. Kalau untuk maintain berat badan, hmm. berat badan sekarang hmm. uh, darab dalam 30 darab 30 terus. Berat badan sekarang darab dengan 30. Pastu itu untuk maintain berat badan. Itu calorie yang itu simple method kita panggil, itu simple method. 30 tu untuk nilai kalori. Yes. So contoh berat badan 70 kg, so untuk maintain berat badan darab 30 lebih kurang dalam 2100 kalori satu hari untuk maintain. Okey. Untuk turunkan berat badan darab dalam 25 ke 20, 20 ke 25. So kalau 70 dalam 1400 ke 1700 lebih kuranglah. Saya kena 20 lah macam tu. Lagi bawah lagi eh. Turun lagi. Tapi kita tengok banyak juga aplikasi yang dah ada kan yang boleh kira kalori mm -hmm. uh, ataupun kalau macam makanan ini kita tak tahu kalori dia berapa so dalam aplikasi tu dia dah bagi tahu dah okey kalori ini dalam yeah. 1800 uh -huh. 500 okay. uh -huh. jadi uh -huh. mudah untuk kita buat pengiraan lah jadi manfaatkan sebaiknya buat pengiraan kena rajin lah uh, buat pengiraan walaupun tak tepat tapi nampak jangkaan itu mm -hmm. bolehlah nampak hasilnya uh, pengiraan kalori itu kan mm -hmm. okey. baik terima kasih kita ucapkan kepada Encik Muhammad Khairul Azwan Din Pegawai dietetik untuk kita sama-sama pelajari bagaimana ada yang seimbang dan juga belajarlah apa um, memastikan kalori pengambilan kalori itu terjaga terkawal be eh darat 20 eh be